Selamat sejahtera para pelajar. Pada kali ini kita akan masuk bab 3 berkaitan dengan konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Konflik dunia ini merangkumi Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia yang Kedua. Kesan daripada perkembangan imperialisme dan nasionalisme. Dan kemudian kita melihat kemarahan tentera Jepun dan juga bagaimana kedatangan Jepun telah menyemarakkan juga semangat nasionalisme di kalangan rakyat. Jadi dalam bab ini ia mengandungi 9 subtopik utama. Kita akan bincangkan satu persatu kemudian nanti. Baik para pelajar, sebelum kita memulakan isi pengajaran, sama seperti biasa, kita lihat di SKP yang terdapat dalam tajuk ini. Di bawah standard kandungan, ia terbahagi kepada 10.1 konflik dunia dan 10.2 berkaitan dengan pendudukan Jepun. Di bawah standard kandungan 10.1 berkaitan tentang konflik dunia, pelajar akan mempelajari berkaitan dengan latar belakang Perang Dunia Pertama hinggalah kepada Perang Dunia yang Kedua. Jadi, untuk menilai pemahaman pelajar di bawah standard pembelajaran, maka pelajar akan diberi tahap penguasaan. Sama ada pelajar boleh menyatakan tentang konflik dunia ini serta boleh memberi idea bagaimana untuk mengelakkan negara daripada terlibat dengan konflik dunia. Di bawah standard kandungan 10.2 pula, pelajar akan mempelajari berkaitan dengan perjuangan rakyat semasa pendudukan Jepun. Jadi pelajar akan mempelajari berkaitan dengan faktor kedatangan Jepun di negara kita, dasar pendudukan Jepun, perjuangan rakyat menentang pendudukan Jepun, gerakan nasionalisme dan juga kesan-kesan kedatangan Jepun di negara kita. Dan tahap penguasaan pelajar juga akan dinilai berdasarkan pemahaman pelajar berkaitan dengan tajuk ini. Sama ada pelajar berada pada tahap penguasaan 1, 2, 3 atau seterusnya hingga kepada tahap penguasaan 6, iaitu di mana pelajar boleh menjana idea berkaitan kesan pendudukan Jepun, kesan perjuangan rakyat semasa pendudukan Jepun. Kemahiran pemikiran sejarah yang kita boleh pelajari dalam bab ini antaranya ialah, pertama, pelajar boleh memahami urutan peristiwa Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia yang Kedua. Yang kedua, pelajar boleh meneroka bukti nasionalisme tempatan sebelum dan selepas Perang Dunia Kedua. Yang ketiga, membuat imajinasi kesengsaraan kehidupan rakyat akibat dasar pendudukan Jepun. Seterusnya, pelajar boleh membuat interpretasi perjuangan rakyat menentang pendudukan Jepun. Dan akhirnya, membuat rasionalisasi bagi menghindari konflik antarabangsa. Pelajar juga perlu memahami dan juga menyedari elemen kewarganegaraan dan nilai sivik yang terdapat dalam bab ini. Elemen-elemen ini sangat penting untuk pelajar memahaminya, untuk pelajar faham. Khususnya untuk menjawab soalan berkaitan dengan kebat dan juga soalan-soalan berkaitan dengan nilai-nilai. Jadi, apakah elemen kewarganegaraan tersebut? Pertama ialah pentingnya keamanan dunia kepada negara kita. Pentingnya kesedaran semangat cinta akan negara. Kita perlulah mengambil iktibar daripada peperangan yang berlaku. Rakyat perlu gigih mempertahankan kedaulatan negara.
kita perlu mempunyai kebijaksanaan dalam merancang strategi, mempunyai sikap kreatif dalam kehidupan. Kita juga perlu bersedia berkorban untuk tanah air serta mempunyai ketahanan fizikal dan mental dalam menghadapi cabaran hidup. Baik para pelajar, kita kembali kepada jejak pembelajaran sejarah KSSM tingkatan 4. Kita telah pun membincangkan bab 1 iaitu warisan negara bangsa, bab 2 berkaitan dengan kebangkitan nasionalisme, dan sekarang kita berada pada bab 3 iaitu mengenai pendudukan Jepun. Bab ini mempunyai 8 subtopik utama yang kita akan bincangkan satu persatu. Pertama, kita akan membincangkan nasionalisme sebelum Perang Dunia Kedua. Latar belakang Perang Dunia yang Kedua. Peristiwa Perang Dunia Kedua. Kemudian Perang Dunia yang Kedua ini merebak hingga ke Asia Pasifik. Kedatangan Jepun ke negara kita. Dasar pemerintahan Jepun di negara kita. Rakyat bangun menentang pemerintahan Jepun. Wujudnya gerakan nasionalisme dan negara kita selepas pendudukan Jepun atau kesan-kesan kekalahan Jepun. Jadi, inilah 8 subtopik yang kita akan bincangkan dalam bab 3. Para pelajar, kita mulakan nasionalisme sebelum Perang Dunia yang Kedua. Sebenarnya, nasionalisme di negara kita sebelum Perang Dunia tercetus daripada gerakan orang Melayu menentang campur tangan British. Namun begitu, gerakan awal secara terbuka ini mendapat reaksi dan tidak balas yang keras daripada British. Okey, sekarang kita nak tahu bila mulanya gerakan menentang penjajahan British ini. Gerakan ini muncul apabila kerajaan Uthmaniyah, kerajaan Turki Uthmaniyah mengeluarkan fatwa, iaitu menggesa umat Islam supaya bangkit melawan penindasan Barat dan munculnya pan-Islamisme untuk menggerakkan idea tersebut. Idea ini kemudiannya telah disahut ataupun telah disambut oleh golongan kaum muda yang mendapat pendidikan daripada Timur Tengah. Mereka kemudiannya telah menggunakan akhbar-akhbar, majalah, buku dan hasil sastra untuk menyebarkan kesedaran nasionalisme ini kepada rakyat supaya mereka bersama-sama bangun menentang penjajahan Barat. Tapi, para pelajar, bagaimana pula dengan tindakan British? Apabila mereka melihat kebangkitan gerakan nasionalisme ini, maka kita melihat bahawa British juga mengekang penyebaran idea nasionalisme ini. Kerana idea nasionalisme ini akan menggugat kuasa mereka. Maka mereka telah menggunakan raja-raja Melayu supaya meluluskan undang-undang bagi mencegah penyebaran penentangan tersebut. Tidak cukup dengan itu, British juga telah menggunakan kekerasan terhadap mereka yang menentang penjajahan British. Contohnya, mereka telah membunuh pejuang nasionalisme seperti Tok Janggut di Kelantan. Jadi, British telah menyekat gerakan nasionalisme ini dengan menggunakan perundangan. Apabila gerakan kesedaran Islam oleh golongan kaum muda, lepasan daripada Timur Tengah dan Pondok telah menyebarkan ataupun menyalurkan idea mereka melalui akhbar, majalah, buku dan hasil-hasil sastra,
maka British telah menggunakan undang-undang, ya, iaitu enactment undang-undang Islam pada tahun 1904. Jadi, apakah yang terkandung dalam enactment undang-undang Islam ini? Iaitu, ia mengatakan bahawa sesiapa yang mencetak atau mengedar tulisan berkaitan dengan agama dan politik Islam tanpa izin Sultan boleh dipenjarakan. Jadi menyekat suara kebangkitan nasionalisme. Malah British juga telah meluluskan undang-undang penerbitan dan percetakan untuk menyekat gerakan tersebut. Kemudian, undang-undang jenayah juga telah diperkenalkan. Ya, apabila penyebaran gerakan nasionalisme dan kesedaran hak bangsa terjajah diletakkan dalam bidang jenayah oleh penjajah British, maka ini pastilah menakutkan golongan pribumi untuk terus menyatakan hak mereka. Kerana penentangan gerakan nasionalisme dianggap melakukan jenayah. Ia melakukan jenayah. Jadi kesannya ialah penggiat nasionalisme terpaksa memilih cara lain, iaitu menggunakan jalan yang lebih lunak, yang lebih lembut berbanding dengan radikal. Tujuannya untuk mengelakkan tindakan keras oleh British. Jadi antara jabatan siasatan yang telah ditubuhkan di bawah undang-undang jenayah ini adalah pertama, Jabatan Siasatan Jenayah. Yang kedua ialah Biro Siasatan Politik, dan sudah tentunya jabatan ini adalah untuk mengekang kebangkitan idea nasionalisme. Okey, kita lihat ya, salah seorang daripada tokoh nasionalisme yang telah menentang British dan telah dijatuhi hukuman mati, ya, jatuhi hukuman mati, iaitu Tok Janggut. Jadi penentangan Tok Janggut di Kelantan, di mana beliau adalah satu-satunya pejuang tanah Melayu yang menentang kekejaman penjajah British yang melaksanakan sistem cukai keterlaluan. Berbeza dengan penentangan lain yang dilakukan oleh pembesar setelah kawasan pegangan dan kawasan pemakanan mereka dinafikan oleh British. Okay? Jadi siapa dia Tok Janggut ini? Tok Janggut ini atau nama sebenarnya ialah Haji Hassan bin Panglima Mat Gunas. Okey, kenapa dikatakan Tok Janggut? Kerana beliau memelihara janggut sampai ke paras dada. Dan beliau telah menentang penjajahan British dan terbunuh semasa menentang pengenalan cukai tanah, tanaman dan ternakan oleh pihak British ketika Perang Tok Janggut di Kelantan. Beliau juga merupakan tokoh agama Islam dan mempunyai ramai pengikut di Kelantan. Dan beliau telah dijatuhi hukuman mati. Beliau telah terbunuh dan mayatnya telah digantungkan secara terbalik oleh penjajahan British. Okey, jadi untuk mengelakkan penentangan secara kekerasan ini ya pelajar, apa yang dilakukan oleh nasionalisme tersebut? Okey, maka golongan nasionalisme ini telah meneruskan idea penentangan mereka tetapi dengan melalui hasil karya sastra. Contohnya, okey, di mana cerita mengenai terkukur. Terkukur ini ialah burung, ya, seekor burung. Di mana cerita terkukur ini menggunakan kisah secara hiasan ataupun secara berselindung. Ya, menggunakan perlambangan burung terkukur. Iaitu burung ini pada zaman dahulu adalah burung peliharaan orang Melayu. Okey. Jadi menggunakan kisah burung terkukur ini untuk menjelaskan mengenai penjajahan dan idea nasionalisme. Okay. Jadi kenapa mereka menggunakan karya sastra? Kerana untuk mengelakkan tindakan oleh British
mereka yang menggunakan perundangan untuk menentang golongan nasionalis tersebut. Jadi antara cerita-cerita terkumpul yang terdapat dalam karya-karya hasil sastera pada masa itu ialah Terkukur nombor 1874, iaitu menceritakan mengenai perjanjian Pangko. Terkukur nombor 1909, iaitu mengenai perjanjian Bangkok. Okey. Dan ada juga cerita mengenai Terkukur menangisi nasibnya yang bebas di negeri merdeka. Okey. Jadi itu ada mengenai burung terkukur sebagai lambang hiasan idea nasionalisme.